tuh okay. So, hari ini kita akan pergi satu bahagia ialah kita akan pergi tengok kegunaan hasil tanpa ketatkehinggaan. Okay? Apa kegunaan hasil tanpa ketatkehinggaan? Di mana awak sudah belajar kalau untuk hasil tanpa ketatkehinggaan, JE dengan JG, siapa yang boleh tanya hasil tanpa ketatkehinggaan, Adam? Dia wujud dalam JE ke JG? JG. Tak ada syarat dia kan? Apa syarat dia? Ada apa syarat dia? Bukan semua JG ada hasil tambah ketatkehinggaan kan? JG yang macam mana baru ada hasil tambah ketatkehinggaan? Kalau pakai ayat sendiri pun tak apa, janji cikgu faham. JG yang tak pasti kat situ. Tak ingat sudah. Ingat tak ada satu hari cikgu suruh kamu tekan kalkulator banyak-banyak kali punya? Waktu itu, you ada tak? Ada kan? Ada. Di belakang akan jadi apa? Kosong. Kosong. Kenapa benda itu berlaku? Waktu itu awak punya A kena macam mana? Satu nombor di antara negatif 1 sampai 1. Tapi negatif 1, 1 tak masuk. Dan kosong pun tak masuk. Tiga nombor ini tak masuk. Tapi nombor di antara mereka. Maksudnya awak punya A mesti merupakan nombor perpuluhan jenis kosong poin punya. Ataupun negatif kosong poin punya. Kalau cikgu tulis dalam pecahan, dia mesti pecahan wajar. Dia mesti pecahan wajar. Boleh positif, boleh negatif, tapi mesti pecahan wajar. So, itu yang kalau awak masih ingat dia. Sorry. So, apa yang kita akan belajar hari ini ialah kita cuba tengok apa kegunaannya hasil tanpa ketatkehinggaan. Di mana dia ada satu satu kegunaan khas di mana dia boleh ubahkan perpuluhan yang berulang kepada pecahan termudah. Okey, kalau kamu masih ingat, kita pernah tengok benda ini, perpuluhan berulang semasa kita belajar dalam tajuk sebelum ini, iaitu tajuk indeks set dan logaritma. Okey, kalau awak ada modul itu pada awak, awak boleh tengok balik ini. Okay, awak tengok balik, mana dia? Okey, awak tengok balik modul janjang kamu. Alamak, cikgu sudah padam semua. Modul janjang kamu. Alamak, cikgu sudah padam semua. Mana nak cari? Okey, kejap. Modul janjang kamu di bahagian set. Di bahagian set. Mana modul? Okey. Okay. Bahagian set muka surat 3. Okey, muka surat 3. Kamu nampak tak waktu itu? Jah. Okay, muka surat 3. Kalau siapa tak ada, awak boleh tengok screen. Kalau ada, boleh terus tengok kertas kamu. Kamu ingat tak kita pernah ada soalan ini? Cikgu suruh awak ubahkan nombor perpuluhan berikut kepada pecahan teringkas. Dan hari itu cikgu suruh awak buat saja soalan 1A dan soalan 1C. Okay? Di mana soalan B, D, E, cikgu kata cikgu akan ajar kemudian. So itulah hari ini kita akan pakai. Di mana kita akan gunakan hasil tanpa ketatkehinggaan untuk buat kerja ini. Okey, untuk buat kerja ini. Hari itu kita main cuba nasikan, cuba-cuba tengok mana satu boleh jadi. Okey. Tapi ada kalkulator warna putih. Kalau awak tekan banyak kali kadang kala jadi. Okey, tapi sekarang kita akan gunakan kaedah yang sepatutnya Kita akan gunakan kaedah yang sepatutnya, iaitu kita akan gunakan rumus hasil tanpa ketatkehinggaan.
Okay. So cara kita akan buat, okay, sebagai contoh, okay, kalau sekarang cikgu bagi 0.333, cikgu suruh awak tulis pecahan. Saya rasa ada di antara kamu tahu jawapan dia kan? Jawapan dia apa? Cikgu tahu? 1/3. 1/3, tapi itu sebab awak selalu nampak benda ini. Okay. Awak selalu nampak benda ini, awak tahulah jawapan dia 1/3. Kalau sekarang macam soalan 2 cikgu tanya, 0.121212 tak tahu sudah kan? Ada orang tahu juga. Eh, tak tahu sudah. Eh, begitu juga ini. Apa 257 lagi tak tahu. Eh, yang kita tahu ini sebab kita selalu jumpa. So, sekarang kita akan belajar macam mana saya tahu buat benda ini dengan gunakan rumus hasil tambah ketak keinggaan. Eh. So, apa yang awak perlu buat ialah mula-mula awak perlu tuliskan nombor perpuluhan ini. Okey, yang kita boleh pakai Kenny ini mesti jenis nombor perpuluhan yang dia ada digit berulangnya. Contoh di sini awak nampak, eh? Kamu nampak 3, eh, kamu nampak nombor 3 itu asyik berulang. 3, 3, 3, 3. Okay? Kalau macam ini, yang kedua awak nampak dia berulang macam ini. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kalau sekarang cikgu bagi satu nombor, 0, 1, 4, 5, 6, 8, 7, 2, 3, 6, 1. Saya suka hati saja nombor itu lompat-lompat. Di mana dia bukan jenis berulang punya, perpuluhan yang berulang, kita tak boleh pakai teknik inilah. Eh. Kita hanya boleh pakai teknik ini kalau dia tak putus tanpa ulang. Eh. So apa yang awak perlu buat ialah mula-mula awak kena senaraikan benda ini dalam bentuk janjan geometri. Okey, awak tengok cara saya buat dia. Eh. So kalau kamu tengok nombor pertama ini, dia berulang di 3. So apa yang saya akan buat, saya akan buat macam ni. 0.3. Okey, cikgu akan tambah. Apa yang saya akan tambah yang seterusnya? 0.03. 0.003. Nah, kalau saya nak buat seterusnya, 0.0003 dan seterusnya. Okay. Sekarang kamu cuba keluarkan kalkulator, cikgu minta tolong kejap ya. Okey. Tolong cari apakah nisbah sepunya untuk dua sebutan ini. Pakis, tolong cari untuk cikgu. Yang ini Ilya tolong cari. Yang ini Intan tolong cari. Cikgu nak tahu apakah A dia. Nisbah sepunya. So ambil sebutan belakang, bagi sebutan depan. So siapa sudah ada jawapan? Pakis ada jawapan sudah? Eh Pakis ada tak? Ada kan? Okay Pakis. 0.1. 0.1. Ilya? 0.1. Intan? 0.1. So di sini cikgu sudah berjaya lah tuliskan 0.333 ini dalam bentuk hasil tambah satu janjang geometri. Kan? Kalau awak cuma tambah ini, awak kan dapatkan 0.333 dan seterusnya. Okey. Sebelum cikgu sambung dulu, kita pergi kepada soalan 2. Agaknya macam mana cikgu nak tulis ya? Agaknya macam mana cikgu nak tulis? Helmi? Cikgu macam nak tulis dalam bentuk janjang geometri? Awak rasa? Cikgu akan tulis 0.1. Lepas tu? 0.02. Sama lagi? 0.001. Sama lagi? 0.0002. Okey. Ada cadangan lain? Okey, cikgu bagi tengok eh. Ada masanya cadangan ini pun boleh, cadangan itu pun boleh. Ada masanya salah satu saja boleh. Tapi cikgu akan bagi. Kalau tak boleh, cikgu mesti beritahu kamu kenapa tak boleh. Eh? Cikgu letak dua Helmi punya cadangan. Okey, perempuan seorang. Amira? Amira, awak pun rasa sama macam Helmi ke? Kalau 0.12 dulu mula-mula? Kita tengok. Kalau 0.12 diikuti dengan? Lepas tu 0.012. Berapa kosong? Satu je kosong. Kejap. So mula, kejap. Okay.
Okey, maksud awak pertama 0.12, yang kedua 0.012. Eh, jap. 0.012. Ya, okey. Sekarang kamu tahu tak kenapa cikgu suruh awak tulis menurun macam ini? Sebab senang nak tahu ada berapa kosong. Okey, 0.12. Seterusnya 0.000012. Okey, eh. Okey. Dan okey, tambah satu lagi. Berapa kosong lepas titik? 0.234. 6. 6 kosong. Okey. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2. Okey, kita tengok siapa boleh, siapa tak boleh. Cikgu minta tolong, eh. Okey, cikgu minta tolong. Okey, Ain tolong cari ya, Adia, Ain. Ada ni. Siapa ada lagi? Hazwani, tolong cari ya, apakah Adia? Okey, ini Farisa, ini Adika, ini Ashikin. Okey, seorang mencari satu. Okey, maksudnya awak itu cari nisbahnya, ah sorry. Saya dah dapat 0.05. Yang mana satu awak siapa? Cuma dia tak nampak nama. Siapa yang cakap? Adani. Okey, Adani dapat 0.05. Okey. Ain dapat tak? Ain berapa? Dapat 0.2. 0.2. Okey, ini siapa? Hazwani? Belum. Farisa? 0.01. Adika? 0.01. Ashikin? 0.01. Okey, Hazwani? 0.2. Okey, 0.2. Okey, Helmi, balik kepada you semula. Awak rasa cadangan awak betul ke cadangan Amira betul? Kedua-dua boleh? Rasa Amira. Kenapa awak punya tak boleh? Tak tahu. Sebab awak punya bukan cancang geometri. Kan? Awak dapat A yang berbeza. Boleh ya? Awak dapat A yang berbeza. So awak punya tak betul. Awak punya tak betul sebab awak sebenarnya gagal membentukkan cancang geometri. Awak kena ingat, kalau saya nak gunakan hasil tanpa ketak kehinggaan, saya mesti membentuk cancang geometri. Kalau saya tidak membentuk cancang geometri, tak payah cakap lah rumus ini mana nak pakai. Boleh ya? Okey ya? Yang ni faham lah? Okey ya, apa ah? Kamu jangan rasa cikgu salah panggil kita. Apa ya? Sebab kita nak tahu apa masalah kita. Okey. So di sini awak kena faham satu ialah 0.12. So bila kamu nak senaraikan benda ini, kita bukan setiap kali tulis satu angka. Kita sebenarnya setiap baris tu kalau kamu tengok, dia repeat macam mana. Contohnya soalan 2 ini, dia repeat 1, 2. So bila awak tulis, awak terus tulis 1, 2, 1, 2, 1, 2. Kalau awak asing 1, kemudian baris kedua 2, dia tak jadi cancang geometri. Okay. So cuba pergi kepada yang ketiga ini. Okay, yang pergi yang ketiga ini. Okay, cikgu cari seorang lagi tulis untuk cikgu. Tak nak turun punya. Kenapa saya punya ni tak nak turun? Okey, untuk ketiga ini apa pula kita boleh buat Apa pula kita boleh buat? Anissa dan ya. Kalau suruh awak tulis macam mana awak nak tulis? Tutup. Okey, macam mana awak nak tulis? Anissa? Boleh cakap ke? Ya. Alvin? Alvin? Cuba, salah tak ada apa. Macam Helmi tadi, kita cuba, bila kita cuba, baru kita nampak apa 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 yang kekurangan dalam fikiran kita. Cikgu biasa punya teknik memang cikgu akan terangkan lah. Kalau ni tak boleh, apa sebabnya tak boleh? Supaya kita tahu, itulah sebabnya. Lain kali awak tak ulang kesalahan tu. Alvin?
Hilang. Haras? Yeah. Okay. Haras, please. Soalan tiga. Kalau cikgu suruh awak nak tulis apa tambah apa, apa tambah apa, you nak tulis macam mana? Hilang lagi. Haras? Hilang. Siapa lagi? Okay, macam mana? Oh, soalan you sekat-sekat lah, cikgu tak dapat dengar. Tak apa, Haras, saya tukar orang. Cikgu? Okay. Boleh dengar. Try okay. You? Boleh? Okay. 0.257. Okay. Tambah 0.000257. Okay, satu lagi. Tambah 0.000000257. Lepas titik berapa kosong? 6 kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 5, 7. Okay, so untuk tulis ini sekurang-kurangnya 3. Kalau awak nak tulis sampai 4 pun boleh. Tapi kalau tulis 2 memang tak boleh ya. Sebab macam contoh latihan sebelum ni. Kalau awak tulis 2, apa mungkin berlaku? Okay? So kita sekurang-kurangnya tulis sampai 3 ataupun 4. Sebab bila awak tulis 3, baru awak nampak A1, A2. Baru boleh tengok dia sama ke tak sama. Kalau awak hanya ada 2 sebutan, tak mungkin. Eh? Okey, tak apa, kita tambah 1 sebutan. Berapa kosong selepas titik? Aras? Sarah yang cakap tadi. Berapa kosong selepas titik? Yang mana? Yang keempat. Baris keempat ini. Berapa kosong selepas titik? 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey. 2, 5, 7. So kalau kamu tulis 3 sebutan, ada 3 kali A lah ya. Okey, cikgu minta tolong kejap. Helmi. Izzat. Farisah. Cek dia punya A kejap. Okay, Helmi, jawapan? Helmi, apa jawapan dia? Belum. Izzat, apa jawapan? Sorry, siapa yang cakap? Farisha. Okay, Farisha, jawapan? 1/10, -1/2. Dapat okay. Nombor piawai. Okay, tak apa. 1/10 kuasa? -12. -12? Awak apa bahagi apa? Yang bawah R3 yang tu. 90 punya bahagi yang? R2 tu. Yang... kenapa tak? Bahagi dengan ini, bahagi dengan ini. Kita nak cari. Yang tu. Cuba tekan sekali lagi. Ya. Cuba tekan sekali lagi. Besarnya. So, saya dapat. Okay, siapa yang dapat? Helmi ke Izzat? Helmi. Okay, Helmi, awak dapat? 0.001. 0 point, berapa kosong? 2? 2-0. Okay, 2-0. Izzat? Saya dapat kalkulator tunjuk 1/10 kuasa -3. -3. Okey, tak apa. Ini bentuk piawai. Awak sudah belajar kan bentuk piawai macam mana nak tulis dalam nombor perpuluhan kan? So, dia ialah apa? Macam mana tulis dalam nombor perpuluhan? Tulis dalam biasa nombor perpuluhan? 0.001. So, sama dengan Helmi kan? Walaupun kalkulator bagi kita bentuk piawai ya. Okey, Farisa, betul ke? Sama dengan Izzat. -3 je kan? Okey, bukan 12 kan? So, awak pun akan dapat 0.01. So, apa yang awak tulis ini adalah betul. Okey, cikgu nak pergi kepada soalan 4. Soalan 4. Tengok macam mana apa yang awak nak tulis. Okey, Ain. Cadangan kamu.
Right? 1.25. 1.25. Tambah 0.005. 0.05. 2.5. Okey, lepas tu? 0.00000 4 kali. 4 kali, kemudian 25. Okey. Satu lagi berapa kali? 0.6. 6. 6 tu 0.25. Okey, boleh. Okey, cikgu nak tanya, ada cadangan lain tak? Cikgu, kalau abaikan satu dulu boleh ke? Abaikan satu. Maksudnya satu kita letak. Okey. Satu kita letak keluar lah. Okey, so awak akan tulis. 0.25 tambah dengan yang lain tu sama dengan yang tadi buat. Okey, yang lain tu sama. Okey. So kita abaikan. Nanti jangan lupa masuk balik lah. Okay? Nanti jangan lupa masuk balik. Okey kan? So kita tengok di sini. Okey, cikgu sekali lagi perlu orang cari A untuk saya. Okey, cepat sikit ah. Okey, Intan, cikgu susuk hati ajalah ya. Andan. Yang ini Izzat. Yang ini Shikin. Yang ini Adika, siapa tak pernah panggil lagi. Ini Amira. Sebut nama lepas tu sebut jawapan. Shikin. Okey, Shikin jawapan. 0.01. 0.01. Izzat je tu. Izzat, Izzat. Okey, jawapan. 0.01. Amira Najwa. Sekejap, Amira. Okey, Amira jawapan. 0.01. 0.01. Intan. Siapa-siapa Intan? Okey, Intan jawapan. 0.002. Okey. 0.02. 02. 0.02. Okey. Ni Adam dengan Adika? Adika. 01. Okey, Adika ialah 0.01. 0.01. Adam? 0.01 cikgu. Okey, 0.01. Teacher. Sorry, siapa nak cakap? Yang atas tu 0.002. Oh, dua kali kosong ni. Okay. 0.002. Okay. So, tahu kenapa kawan kamu tadi letak satu tambah di luar? Okay. Kalau awak masuk satu dalam janjang awak, dia tidak membentuk janjang geometri. So, untuk letak dia di luar, ada berapa cara? Satu cara macam kawan kamu, terus awal-awal dia letak keluar. Okay, satu cara awak boleh buat dalam keadaan macam ini. Kalau kamu tengok, cikgu buang sebutan pertama. Cikgu ambil bawah ini sebagai sebutan pertama. Cikgu mula dengan ini sebagai sebutan pertama, sebutan kedua, sebutan ketiga. Sebab kalau kamu tengok ini, okey. Awak akan dapat nisfah sempurna yang sama. Okey, tapi macam mana nak buat nanti ya? Okey, kita balik kepada soalan satu. So selepas awak berjaya tulis benda ini dalam janjang geometri, kamu kena fahamlah ini maksudnya apa? Ini maksudnya saya nak hasil tanpa ketak kehinggaan. So saya pakai saja rumus, saya pakai saja rumus S infinity sama dengan A. Okey. Hazwani, apakah A kalau inilah janjang awak, apakah A kamu? Hazwani, apakah A kamu? Hilang. Adani? Oh, tak panggil Adani lagi. Ya. Adani, A kamu? 0.3. 0.3. Rumus kita A per 1 tolak. A kamu? 0.1. Nah, sekarang awak tekan kalkulator. Itu nak jawapan. Jangan padang kalkulator itu eh. So kalau tak silap saya, kalkulator warna putih sudah bagi awak 1/3.
Tapi kalau kalkulator warna hitam, dia kan bagi soalan balik kepada kita. Jangan risau. Sebenarnya itu pun cara kita sebenarnya. Okey, saya buat sudah betul. Awak hanya perlu tekan pattern hidup, ubah dia kepada pecahan. Tahu macam mana tekan? Tekan pattern ABC. Boleh dia bagi awak 1/3. Boleh? So, dengar sini eh. Siapa yang kalkulator warna hitam punya, bila awak tekan, memang dia tak bagi awak pecahan. Dia akan bagi awak ini. So, jangan takut. Yang dia bagi itu kalau awak tengok, oh sama dengan soalan saya. Maksudnya awak sudah buat betul. Awak hanya perlu tekan ABC untuk tulis jawapan yang betul. Okay? Siapa yang kalkulator warna putih pula, awak tekan, dia terus bagi awak 1/3 kan? Cikgu pun galakkan awak tekan ST itu. Kalau awak tekan ST itu, boleh tapak ini balik. Maksudnya apa yang awak buat adalah betul. Faham maksud saya? Kalkulator putih, dia dapat jawapan, baru dia semak. Dia tekan ST untuk semak. Kalkulator warna hitam, dia semak rumus dulu. Rumus dia masuk nilai sudah betul. Baru tak baru tengok jawapan. Susunan dia terbalik ya. Janji awak faham kalkulator sendiri punya. Orang lain punya, tak, kalau tak tahu cikgu cakap apa, biarkan. Sebab awak tak ada benda itu pada awak. Ya. Okey, soalan dua. So, sorry ya, cikgu tulis terbalik ya. Cikgu tulis sebelah sini ya. So, S infinity. Okey. Bakis, apakah A kamu untuk soalan ini? 0.12. Okey, apakah A kamu? 0.01. Okey, cikgu nak jawapan, tolong tekan kalkulator. 4/33. Sorry? 4/33. Okey. Boleh semak, betul tak? Itu tampak 0.12. Betul ah. Okey, kita pergi kepada soalan 3. Soalan 3. Oh, mana ruangan? Cikgu tulis sinilah. Ruangan tak cukup ini. Okey, cikgu tulis sini ya. Okey. Apakah A kamu? Helmi, apakah A kamu? 0.257. Okey, 0.257. 1 tolak. Apakah A kamu? 0.001. Okey, 0.001. Okey, tekan kalkulator. Sorry ya. Okey, tekan kalkulator. Orang lain? Dia kena cepatlah, tinggal 1 minit. Dapat 257. 200, eh, sorry, sebelah. 200. 57. 57. Per 99. 39. Okey, dapatlah jawapan. Apa? 49. Itu dah 99. Okey. Boleh ya? Okey, sekarang kita pergi tengok soalan 4. So, soalan 4 ada dua cara eh, bergantung kepada kamu tadi itu tengok yang mana satu. Okey. So kita ada dua eh. Okey. Okey. So siapa yang pakai, siapa tadi yang cakap nak letak satu di tepi tu, awak sambung ayat saya. So awak akan letak tepi, lepas tu baru kita tambah S infinity. So ikut awak, tadi siapa yang bagi satu tambah punya, awak sambung, apakah A awak? 0.25. Apakah A kamu? 0.01. Okey, sekarang awak tekan kalkulator. 1 tambah 0.25 per 1 tolak 0.01. 1.25 per 99. Tapi saya pecahan tak wajar. Sekejap. 1.24 per 99. Per 99. Dan check-in betul tak? Itu keluar 1.25. Betul. Betul. Okey, orang yang sebelah sini tadi cikgu panggil siapa? Cikgu sudah lupa. Awak sambung boleh? Tadi saya panggil, cikgu panggil siapa? Okey, awak sambung eh. So kalau awak punya, so kalau kamu tengok, awak punya S infinity untuk seputang yang bawah itu kan pertama tak kan? So awak letak dia di luar. 1.25. Lepas tu awak tambah. So ikut awak, maksudnya yang cikgu petak warna hijau punya, apakah A awak?
1.25. Eh tak, sebab awak punya jantan geometri di kawasan ini saja. Kalau cikgu masuk yang pertama ini, dia akan keluar A yang berbeza. Okey, faham? So apakah A awak? 0.0025. Apakah A awak? Tengok dalam 0.01. Okey, cuba awak tekan kalkulator. Boleh tak awak dapat juga 1.24/99? Dapat. Boleh eh. So walaupun dua idea yang berbeza tapi jawapan sama. Okey, soalan 5 cikgu tak sempat nak ulang. Okey, hanya satu cikgu nak beritahu kamu ini eh. Cikgu rasa cikgu sempat beritahu semasa cikgu belajar jam-jam eh. So kalau kamu nampak ada titik di atas itu maksudnya inilah yang berulang. So contohnya soalan ini dia ialah 2.4, 5.6, 5.6, 5.6. Okey, dia akan bubuh titik. Ataupun dia akan bubuh garis. Okay, so ini kerja hari ini. Okay, cikgu nak kamu tengok soalan 4 ya. Okay, soalan 4 sebenarnya benda yang sama aja. Hanya cara dia tanya soalan. Okay, soalan 1, 2, 3 dia terus tanya awak apakah pecahan tersebut. Kalau soalan 4, okay, dia bagi benda ini. Dia kata boleh tulis dalam bentuk teringkas A per B. Dia tanya awak apakah nilai A dan B. Maksudnya macam ini ya. Katakan awak buat soalan ini. Katakan ini jawapan tak betul. Eh. Awak buat. Awak dapat jawapan dia ialah 24/85. Contoh. Ini jawapan salah. Eh. Maka bila cikgu tanya apakah nilai A? Apakah nilai A? Sepatutnya awak jawab macam mana, Atika? A sama dengan 24. Ha, awak cakap je lah ya. A ialah 24. B ialah? 85. 85. Faham ya? Kalau cikgu tidak ada tanya cari apakah nilai perkenaan, tulis saja dalam bentuk pecahan sudah melupakan jawapan. Ini bukan jawapan yang betul. Cikgu kata contoh kalau ini yang ditanya oleh soalan. Eh. So kerja hari ini ialah siapkan latihan 5.5, 5 soalan ini. Eh. Okay, eh. So itu saja untuk hari ini. Okay, kalau nama pernah panggil itu boleh mula leave lah. Pergi rehat. Kalau...